salah betulkan eh. Aa, kalau tak silap cikgu kita telah belajar sampai sini. So kita nak sambung daripada tanah pamah di Sarawak dan juga di Sabah. Okey. Baik, seperti biasa cikgu telah uh, menunjukkan berkaitan dengan uh, berkaitan dengan penggunaan buku teks ini ya. Eh. So uh, insya-Allah kalau dah habis bab ini cikgu akan edarkan uh, bab uh, apa nota-nota geografi dalam bentuk nota ringkas kepada kamu semua. Okay, so don't worry. Okay, standby by je. Baik, Tanah Pamah di Sarawak dan Sabah. Okay, kawasan Tanah Pamah terletak di pantai timur dan pantai barat negeri Sabah. Ah, okay. So kalau kita lihat di Sabah, ini Sabah. Okay, di mana pantai barat dan pantai timur? Okay, kalau kita nak tahu bahawa ini adalah pantai barat Sabah. Okay, dan ini adalah pantai pantai timur Sabah. Ah, maknanya di sini timur, dan sini barat. Ah, pantai barat dan pantai timur sama. Sabah itu kawasan tanah pamah. Okey. Dan kalau kita lihat uh, okey dataran pantai timur Sabah, pantai timur lebih luas daripada pantai barat lah. So dataran di sepanjang pantai barat negeri Sarawak pula merupakan tanah pamah yang luas dan kalau kita lihat di sini delta rajang. Okey, delta rajang membentuk lembangan yang luas di pantai barat negeri Sarawak. So kalau kita lihat di Sarawak, inilah dia. Dikatakan sebagai dataran pantai barat Sarawak dan juga di sini adalahnya delta Rajang. kawasan yang luas. Okey, dataran pantai barat dan delta Rajang kat situ dan dataran yang luas ini sesuai untuk pertanian. So tak apa, kita pergi satu-satu dulu. Okey, dataran pantai barat di Sabah ya pantai barat di Sabah ini kalau kita lihat okey uh, pantai barat Sabah ini tanah pama yang agak sempit dan terputus-putus terbentuk di kaki banjaran crocker sesuai untuk kegiatan perindustrian seperti di Likas dan juga Kepayan. Okey, tetapi kalau kita lihat di Pantai Timur Sabah, okey Pantai Timur Sabah ditunjukkan di sini ya, di huruf T ni. Okey, dataran Pantai Timur Sabah lebih luas berbanding Pantai Barat, dan tanah pamah dia lebih lebar so terdapat banyak kawasan berpaya sesuai untuk kegiatan pertanian seperti kelapa sawit, getah dan juga koko. Ah ha, jadi itu perbezaan di antara di antara dataran pantai barat dan pantai timur Sabah. Nah, ha, ini Sabah lah. Manakala kalau di Sarawak, ah ha, ini ada dataran pantai barat Sarawak. Di mana kalau kita lihat dataran pantai barat Sarawak ni, dataran yang luas dan terdiri pada tanah yang subur untuk kegiatan pertanian seperti lada hitam, padi dan juga nenas. Juga sesuai untuk pertempatan dan juga pentadbiran. So kalau kita lihat, Bario eh, terletak di tanah tinggi Kelabit yang berketinggian 1000 meter dari aras laut terletak bersempadan dengan Kalimantan. Bario terkenal dengan keunikan tanaman padi yang ditanam di kawasan tanah tinggi. Itu bario. Ha, iaitu kawasan yang terletak di tanah tinggi Kelabit. Di sempadan antara Sarawak dan juga Kalimantan. Ha, okay. So, uh, biasalah kalau kita tengok yang ini, kita suka pergi berjalan. Uh, kita tak boleh nak nolak. Kat mana bario tu eh? Nak juga kita tengok. Ha, uh, nak tengok? Nak tengok kejap lah. Kita tengok kejap lah eh. Ha, uh, kita tengok kejap eh ah kita tengok kejap bario. Okey, so kita tengok Bario. Okey. Ah, bario di Sarawak. Okey, so kita akan terbang pergi ke Bario. Kita nak tengok tanah tinggi Kelabit. Ah di sini. Ah ni Bario. Ah kawasan tanah tinggi Bario ya. Sebuah perkampungan. Ah sebuah perkampungan di mana Okey, terletak di tengah-tengah hutan, Okey Sarawak ni, aa, dan kalau kita lihat di mana ni, ah tak jauh daripada sempadan antara Malaysia dengan Indonesia. Aa, sebelah sini dah masuk Indonesia dah, Okey. Sebelah kiri dah masuk Indonesia, sebelah kanan ni Sarawak, aa, dan ini adalah Barrio, Okey, dan aa, juga kalau kita lihat Barrio ini terkenal dengan apa cikgu? Tak tahulah tapi terkenal dengan Katanya pertanian iaitu pertanian uh, padi, padi secara bukit. Uh, ada tak padi secara bukit kat sini? Uh, Okey kita akan lihat padi bukit ada tak kat sini padi bukit. Uh, Okey mungkin kita boleh singgah di kawasan ini untuk kita lihat ada tak padi bukit. Uh, Okey so tak apa kita tengok kat sini. Uh, Okey so kita akan lihat di kawasan itu. Okey, still tak ada lagi dan kita akan lihat di manakah yang kita boleh lihat. Ah, uh, okey. Juga tak ada dan hari ni kita lihat okey, boleh tak untuk kita mendarat ni? Tak boleh juga. Wah. Betul-betul dia tak bagi ni. Kan? Yeah. Uh, tak bagilah. Ah, uh, dia tak bagi. SMK Bario. Oh. SMK Bario. Ah, oh, okey. Ada SMK Bario. Oh. Okey, di mana SMK Bario? Oh, okey. Lily, kamu di sini ke? Ah. Kamu di SMK Bario ke? SMK Bario besar ni. Ah, okey. Mana kamu tahu? <laughs> okay. Uh, mana tahu kamu sebut rupa-rupanya adalah orang-orang Sarawakian ke kan? Uh, bukan eh? Bukan Sarawakian eh? Uh, oh perasan tadi. I see. Okay. Uh, tak adalah. Saja gurau. Okay tak apa. So ini adalah kita kata uh, uh apa kawasan pergunungan yang terletak di Bario. Aa, dan bario di mana adalah terletak di sempadan antara antara Malaysia dan Indonesia. Ah okey, so tak apa. So at least kita dah kita dah uh, melawat tempat tu ya. Okey. Baik. <coughs> kita lihat seterusnya. Pinggir laut di Malaysia. Kita dah lihat tanah tinggi, kita dah lihat tanah pamah, kita dah lihat, kita nak lihat pula pinggir laut di Malaysia. Ah, pinggir laut di Malaysia ya. So kalau kita lihat pinggir laut di Malaysia, Malaysia mempunyai kawasan pinggir laut yang yang panjang. So kedalaman dia, okey, pinggir laut yang panjang dan kedalaman laut di pesisiran Malaysia agak cetek iaitu lebih kurang 180 meter eh. Ah, okey. Harus diingat 180 meter tu dalam segi geografi Dikatakan cetek. Sebab kalau lebih 180 meter ke dalam, itu dikatakan laut dalam. So 180 meter cetek tapi jangan pula 180 meter kau orang mengada-ngada nak pergi menyelam. Ah kan. 180 meter tu dalam. Okey. Ha. Baik. So kita lihat di sini. <laughs> Semua negeri di Malaysia okey mempunyai kawasan pinggir laut kecuali wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Ha, secara keseluruhannya Malaysia mempunyai kawasan pantai sepanjang kira-kira 4800 km eh kawasan pantai kalau ikut keliling Malaysia tu kan Sebenarnya Malaysia tu semua kita ada 4800 km okey kawasan pantai dan selain itu kawasan pinggir laut Malaysia mempunyai pelbagai bentuk muka bumi seperti ada pulau ada teluk tanjung dan lain-lain lagi ah ini ini bentuk muka bumi ni kamu kena ingat sebab selalu keluar okey selalu keluar bentuk muka bumi ya contohnya kalau kita lihat di sini Ha, tebing tinggi di Pulau Denawan Sabah. Tebing tinggi ini terbentuk akibat hakisan ombak semasa air pasang. Maknanya ombak dekat bawah, air laut dekat bawah. So tebing ni menjadi tebing yang tinggi. Ha, itu tebing tinggi di Pulau Denawan. Kemudian juga, ha, ini nampak ha, bentuk yang kita nak pelajari pada hari ini iaitu ha, ini dia. Ha, okay. Ini adalah bentuk tebing tinggi. Ini eh. Uh, tanah runtuh sebab apa? Okey kalau kita lihat di sini dia runtuh kat sini kerana apa? Kerana berlakunya hakisan ombak. Uh, dan hakisan ombak ni kadang-kadang juga telah membentuk membentuk gua. Ah okey membentuk gua akibat hakisan ombak gua di tepi pantai. Dan kawasan yang ini pula ini dipanggil teluk. Teluk ni maksudnya kawasan yang masuk ke dalam. Aa, kawasan air laut yang masuk ke dalam kawasan tanah. So kawasan yang melengkung ini dipanggil teluk. Ah teluk ingat tu ya. So kalau kita lihat di sini, ah ini contoh gua. Gua merupakan kesan lekukan yang terbentuk akibat daripada tindakan ombak terhadap tebing tinggi. Maka terbentuk lubang. Ah lubang itu dipanggil gua lah. Contohnya gua di Pulau Siamil di iaitu di Sabah. Yang ini gerbang laut. Gerbang laut pun ada. terbentuk okay, disebabkan oleh hakisan ombak yang berterusan dan menembusi dinding gua laut. So di sini menyebabkan apa runtuhnya yang kiri bawah yang kiri kanan so semua dan di sinilah membentuk kepada gerbang laut. Ah pintu gerbang macam itu gerbang. Ah dia gerbang laut. dan ini terdapat di Batu Sapi Sandakan iaitu di di Sabah. Kemudian, okay, kalau kita lihat di sini, ini batu tunggul. Hasil daripada runtuhnya gerbang laut. Ah, uh, okay, batu tunggul hasil daripada runtuhnya gerbang laut tadi. Gerbang laut tadi macam tu kan? Tapi bila berlaku hakisan lagi menyebabkan dia runtuh, so tinggal yang ini sahaja. Ah, uh, ini dipanggil batu tunggul. Ah, uh, batu tunggul ya. Eh. Hasil daripada runtuhnya gerbang laut seperti mana batu tunggul yang terdapat di Taman Negara Bakor iaitu di Sarawak. Uh, okay. Kemudian Tanjung. Uh, ini Tanjung. Kalau kita lihat di sini Tanjung ya. Uh, tanjung terbentuk akibat daripada hakisan ombak terhadap batuan-batuan yang lembut. So batuan keras yang kekal akan menganjur membentuk Tanjung. Sebagai contoh Tanjung di Malaysia adalah seperti Tanjung Datu di Sarawak, Tanjung Bunga di Pulau Pinang dan Tanjung Piai iaitu di Johor. Ah ni. Okey, kalau kamu lihat di sini aa, bentuk tanjung tu ah inilah dia. Okey, tanah yang menganjur daripada okey ni kemudian dia sambung ke hujung tu kan. Ah ini tanjung. Ah ini batu tunggul tanjung. Okey, ini gerbang laut batu tunggul dan ini batu sisir. Okey. Dan ini adalah bentuk pulau. So kalau kita lihat di sini teluk terbentuk akibat daripada hakisan ombak. Okey, teluk okey terbentuk akibat daripada hakisan ombak terhadap batuan lembut di pinggir pantai. Sebagai contoh teluk di Malaysia adalah seperti di Teluk Batik, Perak, Teluk Kemang di Negeri Sembilan, Teluk Darvel di Sabah dan Teluk Cempedak iaitu di negeri Negeri Pahang. Ah okey. Dan kalau kita lihat Pulau Sipadan ialah satu-satunya pulau laut iaitu Oceanic Island di Malaysia. Pulau laut ialah pulau yang terbentuk disebabkan oleh letusan gunung berapi di dasar dasar laut. So itu Pulau Sipadan. Uh, so pulau-pulau yang lain adalah seperti uh, Pulau Langkawi, Pulau Redang, Pulau Sipadan dan juga Pulau Tatagan iaitu di Sampurna iaitu di di Sabah. Ah, ha, baik. So untuk membawa kamu lebih lanjut tentang uh, apa tentang tempat-tempat sebegini mungkin kita boleh pergi ke uh, Pulau Denawan tadi, iaitu uh, kita boleh lihat iaitu seperti mana yang cikgu akan sharekan kat sini iaitu Pulau Denawan ya. Okey. So kita lihat uh, berkaitan dengan okey Pulau Denawan. Um uh, Okay. So, kalau kita lihat Pulau Denawan ini, uh, tak jauh daripada uh, Malaysia. Uh, itu dia Pulau Denawan. Uh, bukan Denawang. Denawan. Uh, okay. So, iaitu kalau kita lihat di sini Masjid Kampung Pulau Denawan uh, di Malaysia ni. Uh, okay. Baik. Inilah di kawasan... Uh, Pulau Denawan Kawasan-kawasan uh, pulau yang terdapat di sini Ada Bumbum -bum Island dan sebagainya uh, Tanjung Parapat Okey, ini adalah kawasan di Samporna eh. uh, Kampung Galam-Galam uh, Dan juga kalau kita lihat mungkin ada kawasan-kawasan tertentu yang kita boleh Singgah Okey, uh, iaitu kawasan seperti uh, Okey di okay, kita boleh singgah di kawasan ini untuk melihat kawasan pulau uh, di sini ya eh, iaitu di Sampurna. Okey, kita nampak di sini ini adalah batu karang. Oh, ini gambaran daripada atas ni. Ah. Okey, kalau kamu lihat inilah dia. Uh, bersambung dengan okey kawasan batu karang bersambung dengan pantai. Ah uh, okey. So eh uh, okey nampak tak ni? Ah uh, nampak ya. Ah uh, kalau kita lihat inilah dia kawasan yang terdapat di sini. Uh, dan ini adalah kawasan untuk tu lebih kepada kawasan penyelaman ni. Uh, yes. Ha. Uh, okay, so ini di kawasan pulau. Uh, pulau yang kita kata pulau denawan tadi tu. Uh, pulau denawan. Okay, baik. So kita tak nampak tebing tinggi lagi tapi mungkin kita boleh lihat uh, beberapa tempat seperti di mana ya? iaitu di okey Tanjung-Tanjung ini. Okey, okey yang kita boleh lihat di Malaysia iaitu kawasan-kawasan seperti di Tanjung-Tanjung. So kalau kita nak lihat di sini mungkin kita boleh tengok Tanjung satu Tanjung yang kita mudah untuk ingat. Okey, iaitu Tanjung Tuan. Okey. Iaitu di negeri di negeri 9. Ha, jom kita lihat Okay, so okay, okay. Baik, ini adalah Tanjung Tuan. Okay, ingat tak Tanjung tu apa? Tanjung tu ialah tanah yang menganjur daripada darat menuju ke laut. So inilah dia Tanjung. Ah, tanah yang menganjur ke laut. Ah, perasan tak? Dia punya bentuk kan sama kan? Ah, okay tanah yang menganjur ke laut di sini. So itu yang dikatakan sebagai Tanjung. Um, kejap. Uh, okay. Baik. Uh, ada, sebarang uh, ada sebarang soalan nak tanya? ada sebarang soalan nak tanya? Ada? tak ada eh? Uh, ini adalah sebenarnya di bahagian Tanjung dan kalau kita nak lihat ah ini. Okey, ini Tanjung Tanjung Tuan yang berdekatan dengan Port Dickson. Siapa pernah pergi Port Dickson dia nampaklah. Ah, apa benda yang macam bunga ni? Okey. Baik, inilah dia Lexus Hibiscus yang tempat penginapan tu ah Lexus ah okey, inilah dia. Uh, let's say saya biskus uh, yang mana kamu boleh kamu boleh menginap di sini okey shelly di tengah-tengah laut shelly terapung di tengah laut kan ah uh, biasa ni pernah pergi kan ah uh, okey ah uh, ni shelly lexus di tengah laut tu ah uh, okey so ini adalah tanjung tuan okey dan kemudian satu lagi kita nak tengok iaitu di manakah kawasan yang dikatakan sebagai teluk. Ah, okay. So ini adalah teluk. Okay. Ah, ini kawasan teluk. Okay. Ah, ini yang menganjur ke dalam ni. Okay. Ah, ini adalah kawasan teluk. Okay. Yang menganjur tanah yang menganjur ke dalam tu itu dipanggil teluk. Okay. Ah, dan ada lagi teluk yang lain ke? Ah, rasanya okey kampung agas tak Uh, okay. Uh, okay. Ini Tanjung Tuan. Kemudian Teluk. Ya, yeah, di sini pun adalah Teluk. ya. Di sini adalah Teluk. Ah, uh, okay. Yang ini adalah Teluk. Di mana kalau kita lihat di sini. <coughs> okay. Baik. Uh, kalau kita lihat Teluk tu. Daripada sini. Okay. Dia menganjur ke dalam. Okay. Uh, dia menganjur ke dalam dan dia naik semula. Ah kan? Ah dia naik semula ke sini kan? So ini adalah dipanggil kawasan kawasan teluk. Ah cikgu rasa kamu pernah pergi kot. Ini Port Dickson ni iaitu di teluk ah, teluk biru ataupun Blue Lagoon. Ah pernah pergi? Ah pernah pergi ya? Ah Blue Lagoon. Ah okey. So kalau kita boleh lihat Blue Lagoon itu daripada sudut yang ini mungkin kita boleh lihat apa yang ada di situ. Ah, uh, ah uh, inilah dia. Okey. Ah. Uh, okey di kawasan uh, Port Dickson. Blue Lagoon. Ah, uh, okey ini sebagai contoh uh, satu kawasan teluk. Okey satu kawasan teluk. Ah uh, dan airnya macam inilah Ah uh, okey. Ah uh, Okay. So, okay, ini berkaitan dengan uh, bulu di situ. Okay, baik. Uh, itu menunjukkan tanjung dan juga teluk. Uh, cikgu baru sharekan tanjung dan juga teluk. Okay, uh, yang terdapat di Malaysia lah. Uh, okay, dan kita telah lihat pulau-pulau. So, hari ini kita sambung lagi dengan Saliran di Malaysia. Ah, saliran, saliran ni sebenarnya merujuk kepada sungai dan tasik. Okey, sungai dan tasik. Ah, pada umumnya, iaitu kalau kita lihat sungai-sungai ah, di Malaysia adalah pendek. Okey, sungai pendek beraliran deras dan berliku-liku. Selain itu terdapat beberapa tasik semula jadi dan tasik buatan manusia. Ah, ada ya. Eh. Tasik semula jadi dan tasik buatan manusia Sebagai contoh kat sini kita lihat ada Tasik kenyir Tasik kenyir adalah tasik buatan manusia uh, Tasik kenyir adalah tasik buatan manusia okay. uh, Kemudian di sini ada tasik cini dan tasik bera Tasik cini dan tasik bera Ini adalah tasik semula jadi Ah tasik semula jadi ya. Ah, maknanya tasik itu tasik yang terbentuk secara semula jadi. Kalau tasik kenyal, tasik yang telah dibina oleh manusia. Ah, tasik buatan manusia. Okey. Uh, ah, Okey, kita berhenti sekejap dua minit untuk kita menghormati azan sekejap ya. Eh. Ah, kita menghormati azan sekejap.

Okey, baik. Uh, Alhamdulillah kita baru saja berhenti sekejap untuk menghormati azan Asar. Ah, Sulaiman baru masuk tiba-tiba pelik. Kenapa senyap aje? <laughs> okey, baik. Sebenarnya kita berhenti sekejap untuk menghormati azan Asar tadi ya. Nah, okey. Dan ah dan kita sedang membincangkan tentang saliran di sini iaitu saliran iaitu berkaitan dengan sungai dan juga tasik. So antara sungai dan tasik di sini kalau kita lihat tasik Kenyir, tasik cini dan juga tasik Berra. Manakala terdapat juga sungai-sungai kat sini. Okey. Tanpa melihat okey a uh, cikgu tahu bahawa uh, kalau kita lihat di sini ini S1 ni okey ini dalam negeri Kedah. Ini dipanggil Sungai Muda. iaitu Sungai Kedah, Sungai Muda eh? uh, kemudian S2 ini adalah sungai Sungai Perak. Ah S2 ni ialah sungai Sungai Perak. Okey, S3 ini adalah sungai Sungai Kelantan. Ah Sungai Kelantan. S4, S4 ini adalah sungai Sungai Bernam. Ah S4 ni Sungai Bernam. S5 adalah sungai Sungai Pahang. Ah ini dalam negeri Pahang ni. Ah S5 Sungai Pahang. Dan juga S6 ini adalah sungai Kita kata Sungai Endau Sungai Endau Ataupun Sungai Rompin Kalau tak salah cikgu Okay So S6 So Banyak Sungai-sungai yang terdapat Di Malaysia ni Banyak lagi sebenarnya Itu baru sebahagian dia Kita lihat betul ke Apa yang cikgu sebutkan tadi Okay Ya yeah, S1 Sungai Muda ah, Betul lah tadi kan S1 Sungai Muda S2 Sungai Perak S3 Sungai Kelantan S4 Sungai Bernam S5 Sungai Pahang S6 Sungai Endau. Ha, betul lah tu ha, betul lah <laughs> okey sebab cikgu biasa tak hafal nama cikgu hanya melihat gambar sebab daripada gambar kita tahu dia kat mana ha, senang lagi ingat gambar daripada ingat daripada ingat perkataan itu cara macam mana untuk kita ingat okey iaitu kita tengok gambar, kita tahu apa dia. Okay. Baik, so itu berkaitan sungai-sungai di di uh, kawasan uh, semenanjung Malaysia. Manakala di Sabah Sarawak pula, okay kalau kita lihat terdapat juga okay sungai-sungai seperti di uh, S7 di sini. Okay. S7 di sini ialah okay sungai Sugut. Ha, ini sungai Sugut. Kemudian S8 iaitu sungai-sungai Padas ini Sungai Padas. Kemudian S9, Sungai Kinabatangan. Ha, dan dikatakan Sungai Kinabatangan ini adalah sungai yang terpanjang di Malaysia. Ini Sungai Kinabatangan. Sungai terpanjang di Malaysia, di Sabah. kemudian kita ada S10 iaitu Sungai Baram. ini Sungai Baram. Okay. di S10. Kemudian S11 adalah Sungai Rajang. S11 ini adalah Sungai Rajang. Oh, minta maaf. Sungai Rajang adalah sungai terpanjang di Malaysia. Uh, sungai Rajang. Eh? Uh, S11 Sungai Rajang. Uh, terpanjang di Malaysia. Uh, sungai Rajang. Eh, kalau tengok keadaan dia pun berpusing-pusing. Ya. Ha. Uh, Berliku-liku. Ya. Eh. Uh, okay. Dan juga uh, S12 kat situ sebenarnya merujuk kepada sungai. Sungai Batang Lupar. Uh, S12 kat sini Sungai Batang Lupar. Uh, ini adalah sungai-sungai di Malaysia. Kalau tanya cikgu kena ingat ke? Kalau boleh ingatlah. Cara nak ingatnya adalah kamu kena ambil peta ni, okey dan juga akan lukiskan sungai-sungai dia. Tapi tak apa. Nanti cikgu akan sediakan bahan-bahan dia, kamu boleh buat latihan itu sebagai latihan di rumah. Ah uh, okey. Baik. Kita lihat uh, kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Okey, kita dah belajar macam-macam bentuk muka bumi di Malaysia. Ada tanah tinggi, ada tanah pamah, kemudian ada saliran, kemudian ada pinggir laut, okey, dan juga kawasan tanah pamah dan juga kawasan tanah tinggi dan lah. Okey, kawasan hutan semua. So kita lihat di sini apakah kepentingan dia? Kepentingan ni maksudnya apakah dia punya faedah. Okey, faedah dia. Ah, okey kalau kita lihat faedah seperti mana kita belajar kat sini iaitu kepentingan tanah tinggi ataupun faedah tanah tinggi ya. Faedah tanah tinggi sebenarnya adalah untuk kebanyakannya untuk pelancongan. Kawasan tanah tinggi mempunyai pemandangan yang menarik, suhu yang nyaman sesuai untuk pelancongan seperti Bukit Bendera, Gunung Kinabalu dan juga Genting, Genting Highlands iaitu di Pahang. Ha, nah, ini gambaran Bukit Bendera lah di Pulau Pinang. kemudian Kawasan tanah tinggi juga sesuai untuk pertanian seperti pertanian, pertanian tanaman hawa sederhana seperti sayur-sayuran, bunga-bungaan dan juga buah-buahan. Seperti di Cameron Highlands dan juga tanah tinggi Kundasang iaitu di Sabah. So ada dua tempat eh. Tanah tinggi untuk pertanian iaitu di Cameron Highlands dan juga di tanah tinggi Kundasang. Kemudian kawasan tanah tinggi juga sesuai untuk jana kuasa hidroelektrik. So kawasan tanah tinggi ni kebiasaannya apa? Kalau tanah tinggi Bukit Bukau ni biasanya menerima hujan yang banyak. So hujan yang banyak ini sesuai untuk menjana kuasa hidroelektrik. Maknanya menjana kuasa elektrik menggunakan kuasa air. Hidro tu air ya. Ah, okay. Jadi air yang memusingkan turbine itu akan menghasilkan menghasilkan tenaga elektrik. Okey. Sebagai contoh kalau kita lihat uh, seperti empangan-empangan di empangan kenyir, empangan temenggur, empangan cenderung, Bakun, batang ai dan juga tenom, tenom pangi. Ha, ini semua adalah stesen ataupun uh, stesen jana kuasa hidroelektrik. Ha, ini contoh empangan di bakun. Okey, empangan bakun di Sarawak ya. Ah okay. jadi ini antara uh, untuk tujuan jalan kuasa hidroelektrik mereka buat di kawasan tanah tanah tinggi. Ah okay. Kepentingan tanah pamah. Tanah pamah pula okey a uh, untuk petempatan. So kawasan tanah pamah yang rata serta struktur tanah yang stabil sesuai untuk pertempatan lah. Maknanya untuk untuk petempatan maknanya untuk perumahan untuk kediaman. Sebagai contoh di bandar-bandar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru, Alustad dan juga Sandakan. Di kawasan itu pentingnya tanah pamah. Tanah pamah tanah yang landai dia. Dan juga untuk perindustrian dan perdagangan. Di mana kawasan tanah pamah ini akan dilengkapi dengan kemudahan infrastruktur asas. Maknanya kemudahan apa? Infrastruktur asas ni cikgu. Okey, infrastruktur asas maknanya kemudahan seperti bekalan elektrik, bekalan air, jalan raya, sistem perhubungan internet, itu semua adalah infrastruktur asas. Ah, dan kawasan-kawasan yang ada menyediakan semua ini adalah seperti kawasan perindustrian Perai di Pulau Pinang, kawasan perindustrian Shah Alam dan juga di Kamunting iaitu di Perak kawasan tanah pamah juga banyak ataupun sesuai untuk perhubungan dan pengangkutan seperti pembinaan jalan raya, landasan kereta api, lapangan terbang semua dibuat di tanah pamah. Tak pernah lagi orang buat landasan kereta api di tanah tinggi. Okey, boleh tak landasan kereta api dibina di tanah tinggi? Ah, cikgu tanya kamu. Boleh tak? Boleh. Ah, ha, ah macam mana? Bina je lah Haa ah, bina eh, je Eh ah. jap Kereta api kan Ah. Ah bina je lah Buat oh. lubang Oh okey Buat Maknanya buat lubang kat, Kalau katakan gunung macam tu Buat lubang tembus lah Ha. Oh. Ah. Haa uh, Boleh tak Kalau katakan uh, Apa Landasan kereta api tu Dia naik bukit Turun bukit Boleh? Boleh Macam kat Pulau Pinang <laughs> tu <laughs> Itu dia Dia sehala je Oh Ah Salih Dia sehala lah, je boy. Ah, okay. Baik, sebenarnya tak boleh sebab landasan kereta api ni dia kena rata. Sebab kereta api dia akan ikut rata je. Ada macam tu. So kalau katakan bukit macam tu, kalau landasan, landasan kereta api naik, kalau dia naik, kan dia banyak tarik dia punya, dia punya coach dekat belakang kan. Kalau dia tarik, tak larat nanti dia akan meluncur ke belakang. So tak boleh. So kalau kemudian dia ke depan pula Uh, nanti kan meluncur ke bawah. Uh, tak boleh. Uh, so sebab itu landasan kereta api tidak dibina di kawasan tanah tinggi. Semua kawasan tanah pamah. Uh, dan contohnya seperti ya yeah, ya yeah, betul jadi macam roller coaster nanti. Yes. Contohnya lebuh raya di utara selatan, lapangan terbang KLIA dan landasan kereta api di Latuan, laluan pantai barat. Ini semua adalah uh, apa kita kata alat perhubungan dan pengangkutan yang dibina di tanah pamah. Kawasan pertanian pun sama. Kawasan tanah pamah sesuai untuk pertanian. Contohnya padi di dataran kedah perlis, dataran kelantan dan delta rajang serta getah kelapa sawit dan nanas di dataran Johor. Ah, okay, so itu berkaitan dengan pertanian. Baik, kepentingan tanah pamah kita dah bincangkan kepentingan saliran. Saliran ni air yang mengalir iaitu sungai. Apa pentingnya sungai? Sungai di Malaysia berfungsi sebagai sempadan antara bangsa dan juga sempadan negeri. Contohnya Sungai Golok. Sungai Golok sempadan antara bangsa antara Malaysia dengan Thailand. Okey kalau kamu tengok di sini eh, ini ialah Sungai Golok. Tak besar mana pun daripada sini sampai sini je. Dia tak panjang pun. Okay. Uh, tapi kalau kamu tahu bahawa dekat sini, sini adalah Malaysia, manakala sebelah kiri ini adalah Thailand. Ha, uh, so dia sebelah-sebelah saja. -sebelah uh, okay. So sempadan, sempadan dia mana? Okay, sempadan dia adalah inilah dia. Sungai ini menjadi sempadan. Uh, sungai menjadi sempadan antara negara. Okey. Begitu juga kalau Sungai Bernam sempadan antara negeri negeri Selangor dengan dengan negeri Perak. Sungai Bernam adalah sempadan negeri antara negeri Selangor dengan negeri Perak. Aa, jadi kalau kamu cross Sungai Bernam, maknanya daripada Selangor kamu cross, okey, bermakna kamu dah sampai ke negeri Perak. So dari Perak, kamu cross ke Sungai Bernam itu, kamu telah sampai ke negeri Selangor. Dan ini mungkin sesiapa yang kebiasa naik ke Ipoh siapa yang biasa pergi ke Ipoh daripada KL eh daripada KL daripada Selangor pergi ke Ipoh pergi ke Kedah Penang kan kamu akan perasan dan satu signboard dekat tepi highway itu, siapa sempadan Selangor Perak kemudian bila kamu lalu je kan ayah kamu drive kan lalu je lepas tu dia akan kata apa selamat datang ke negeri Perak okey ah bermakna apa bermakna kamu telah melalui sempadan negeri itu iaitu kamu telah cross sungai bernam itu. Uh, itu fungsi saliran sungai iaitu sebagai sempadan. Yang kedua iaitu uh, sungai dan tasik penting untuk kegiatan penternakan dan penangkapan ikan air tawar. Seperti di Sungai Endau, Sungai Pahang, Sungai Rajang <coughs> dan juga tasik kenyir. So kawasan-kawasan ini sesuai untuk ternakan. Ah, ternakan ikan. Seperti ikan-ikan air tawar ni seperti apa? Seperti ikan keli, ah, ikan ah, ikan haruan, ikan kelah, ikan ah, apa lagi? Ah, semua jenis ikan-ikan yang ikan air tawar tu. Okey. Baik. Kemudian sungai juga digunakan untuk pengangkutan. Sungai digunakan untuk mengangkut kayu balak. Yang ini banyak dilakukan di Sabah-Sarawak. Ya. Seperti di Sungai Kinabatangan, Sungai Rajang di Sarawak dan Sungai Baram di Sarawak. Haa, okey. Dan juga sungai juga adalah untuk pengairan dan penjanaan hidroelektrik. Sungai dijadikan empangan untuk penjanaan kuasa hidroelektrik. So kalau kamu lihat empangan kenering macam ni, okey. Sebenarnya apa yang dimaksudkan empang. Empangan ini maksudnya adalah dia menahan air. Okey, so batu-batuan ini akan menahan air daripada terus masuk ke masuk ke sungai. Okey, menahan air daripada masuk ke sungai. So sebenarnya air disalurkan juga. Tetapi di bawah ini ada terbain-terbain yang banyak di sini ada 4 atau 5 terbain. So air yang mengalir akan masuk ke dalam terbain dan terbaik ini akan berpusing. So terbaik ini akan berpusing. So bila terbaik ini berpusing, dia akan menjana kuasa, menjana kuasa hidroelektrik. So elektrik itu akan disalurkan ke aa, ke kawasan perumahan. Ah, dia macam tu. Ah, okey. So sungai dijadikan empangan untuk penjanaan kuasa hidroelektrik seperti di empangan Tenompangi di Sabah, empangan Murum di Sarawak, empangan Kenering di Perak dan empangan Pergau di Kelantan. Ah. Bandar Termerloh iaitu di negeri Pahang dikenali sebagai Bandar Ikan Patin kerana penternakan ikan patin dalam sangkar banyak dijalankan di Sungai Pahang. Ikan patin juga menjadi masakan istimewa yang disajikan di restoran-restoran di Bandar Temerloh. So ini kepentingan saliran. Aa, dan kita lihat kepentingan pinggir laut iaitu perikanan. Aa, maknanya pinggir-pinggir laut kita ni, okay, pinggir laut kita ni di sepanjang pinggir-pinggir laut tu penting untuk perikanan tau. So sebagai contoh di mana di Kuala Selangor, Okey di Kuala Muda Kedah, di Sandakan di Sabah. So ini gambaran mereka menangkap ikan daripada pinggir laut. Ha, perikanan di Sabah. Ha, tetapi kita punya pinggir laut ini terkenal untuk apa? Pelancongan. So kawasan pinggir laut mempunyai pelbagai ciri fizikal yang mampu menggalakkan kegiatan pelancongan. Seperti di Pulau Pangkor, Pulau Sipadan di Sabah dan Pulau Tioman di Pahang. Ah ha, ni nampak Pulau Sipadan di Sabah. Cantik. Aa, sangat cantik ya. Ah Pulau Sipadan di Sabah. Kemudian kita lihat perlombongan iaitu kawasan pesisir pantai kaya dengan sumber mineral seperti petroleum dan juga gas asli. So sumber ini terdapat di luar kawasan pesisir pantai Terengganu, Sarawak dan juga di di Sabah. So kawasan pesisir pantai kita ni kaya dengan petroleum dan gas asli. Banyak terdapat di tiga negeri ni ya. Di Terengganu, Sarawak dan Sabah. Dan ini adalah gambar pelantar minyak. ini ha, inilah gambar pelantar minyak Terengganu ya. Ha, so minyak itu diambil daripada tengah laut, dalam laut dan juga akan dicarikan bawa keluar. Ha, bawa keluar, disedut keluar dan akan dimasukkan ke dalam kapal-kapal yang akan berhenti di sini. Aa. Kemudian kawasan pinggir laut juga sesuai untuk pelabuhan Aa, Pelabuhan ialah apa? Pelabuhan ialah tempat kapal-kapal berlabuh dan berhenti Aa. So kalau kita lihat kawasan pinggir laut berteluk dan terlindung daripada tiupan angin kencang Sesuai dijadikan tapak pelabuhan Contohnya pelabuhan Klang di Selangor dan juga pelabuhan Pasir Gudang di di Johor. Aa, jadi kalau kita lihat aa, itulah kepentingan, okay, kepentingan aa, ataupun fungsi-fungsi bentuk muka bumi yang terdapat di Malaysia. Maka, okay, secara sekali imbas, okay, apa yang kita telah pelajari dalam bab ini? Bab ini kita telah belajar tentang, okay, tentang tanah tinggi. Okey, dan apakah bentuk-bentuk tanah tinggi yang ada di Malaysia dan kepentingan dia, apa fungsi dia? Ah, okey. Begitu juga kita telah belajar tentang tanah pamah. Okey, tanah pamah tu ialah tanah yang mendatar dan apakah fungsi dia ataupun kepentingan dia? Okey. Begitu juga kita telah melihat saliran iaitu terdapat banyak saliran seperti sungai dan juga tasik. Okey, dan apakah kepentingannya? dan juga kita telah mempelajari tentang pinggir laut okey iaitu kawasan fizikal okey yang menarik seperti pulau, tanjung dan teluk kawasan-kawasan pinggir laut tepi-tepi laut itu dan apakah kepentingan dia apakah fungsi dia ah so itulah yang telah kita pelajari pada hari ini okey maka dengan itu kita telah tamat untuk bab yang ke-6 Ah, ha, ada soalan nak tanya. Ah, ha, silakan. Ada apa-apa soalan nak tanya? Ah. Ha, kesemua semua ni senyap je ngantuk ni.